bersetuju untuk melibatkan diri dalam SG4 kerana Melayu kah, kerana tata kelola kah, atau kerana tuan rasa tuan ada banyak idea untuk membangunkan 4 SG tadi? Terima kasih. Terima kasih. Ya, saya mengaku saya bersalah. Di waktu saya jadi Perdana Menteri, saya daripada parti yang satu itu yang bermusuh dengan parti yang berkuasa di Pantai Timur. Saya tak tumpu kepada Pantai Timur, saya tumpu kepada Pantai Barat saja. Jadi dengan kerana itu mereka tidak dapat kejayaan. Ini masa saya fikir saya nak kena balas, iaitu dosa kesalahan saya dulu tak turun Pantai Timur pasal dia daripada Parti PAS. Saya tak suka Parti PAS, sebab itu saya tak turun mereka. Tetapi sekarang ni saya bersama dengan mereka dan saya harap saya boleh sedikit sebanyak daripada pengalaman yang ada kepada saya bantu mereka untuk mencapai kejayaan. Itulah sebabnya. Soalan seterusnya.